tu berat belakang tu. Oh, bau laju. Berat tu. Itu atas nak buang nak buang ni. Kaju sikit pada hari tu. Oh, lambang lah. Orang kata macam nyamuk nyamuk kenyang. Dia kata. Dalam matahari. Bocor-bocor, lipat bocor. Kalau nak lipat, okey. Lewat atas pada Tok Ngulu, Long. Tok Ngulu. Kaju. Baru lah anjing tu. Satu tu anjing ni. Ada tau. Dah jadi ni nak beli je ni. 3 bulan nak. Lepas. Oh, beza tau. Beza. Kumpul lagi sama aja, Cis. Angin lari sikit dari kiri kan? Rendah lah punggung. Dari kiri mana landing ni daripada no je, belakang. Saya pergi belakang. Dari kanang. Dari kanang tau. Lepas sekali tak ada tayar. Belum ni kita dah ni eh. Ha, buat dia. Ha? Saya tekak ah. Ha? Ayah kipas patah. Oh, kipas asal patah dah ni. Tak tekak ah. Ha? Kisah tinggi tekak satu tu. Eh, jangan. Jap. Kita dah ya. Ah, kipas mu tekak, kipas mu duduk mana? Duduk mana kalau mampu? Duduk cacak ke duduk ngiring, duduk kena tinggal mula. Ha? Kena tinggal mula. Ha. Ah, kipas lama out. Kipas lama. Saya mau ambil cari. Saya apa baru? Dah atas dah gerau. Dah. Kipas dah belah-belah tu. Kipas tu gini ni. Selamat kipas. Lama. Oh.